Hi guys, do you have time for me? On Era. Apa dia punya nama rancangan ni? 3 pagi Era bersama Nabil, Azad dengan Radin. Tengok tu, pagi-pagi tak ingat ah. Alright, I see you in a short while, okay? Beritahu hadiah ke Din. Mungkin anda yang berpeluang, anda yang masuk, ada peluang untuk bawa balik wang tunai RM1,000 tunai malam ni. Hang dah start buat macam tu Era tadi. Jangan fikir start, jangan fikir bajet Era. Tuan Haji ada. Tuan Haji Era. Mantap. Ni pasal dia Datuk Syaminah tadi. Alright, jadi kepada korang. Nabil, iPhone nak buat challenge tau. Singing challenge. Ha, boleh tak you jadi Arnia sponsor? Hey. Lebih pada tu dia boleh bagi tu. Kita ke bilik meeting sekejap. Ini potato. Dalam tu adalah potato, moroko, koriander dengan bawang. Tu je. Ada cili padi. Cili padi. Oh, ini masuk cili padi terus tu. Ini pedas sikit je. Yang pedas ni. Ini apa eh? Ini yang pedas ni sos je. Haa. Dari cili padi. Mint juga kan? Haa. Ini kan. Banyak lagi dia letak. Oh, get ready. Bismillahirrahmanirrahim. Gimana teman? How was it? Is it good? Eh, sedap eh? Masa tu bang? Bang, kamu nama kuih ni apa bang? Yang ni? Ini jelebi. Eh, ni rasanya ni abang nak buat ni. Kita kena rasa. Rezeki pagi ini kita dapat makan. Walaupun sepatutnya I intermittent fasting, tapi oleh kerana makan ni soda, kita telan. Unless you are like my voice. Uh-huh. Like my voice. You can use that, you train that, and then you can sing on that pitch, then you can become like a soprano. Kita panggil counter tenor. Saya tadi baritone. Ayah baritone. Baritone apa tu? Baritone yang besar. Oh. Ah, jadi kan masuk ni cakap besar. Oh. Kalau baritone lagi lah. Ha? Bila kan? Oh. Apa cerita tu? Tak payah kenal. Itu bukan baritone, itu beri-beri.